Setelah ini mustahil wana betul dengan tapi والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصحبه وخليله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan sebelum ini kita mempelajari tentang percayakan kita atau beriman pada kitab-kitab samawi. Itulah kitab-kitab ini turun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pada muka surat 62 itu cuma sebagai satu rumusan. Tapi tak selalu apa yang disebut oleh ulama akidah dan sunnah wal jamaah tentang kitab samawi ini. Walaupun itu disebut samawi kerana dia adalah wahyu. Dan tidak disebut oleh ulama kita bahawasanya beriman dengan 104 kitab. Tetapi 104 kitab itu pada hari ini tidak ada. Taurat, Injil, Zabur, tidak ada sunnah. Jadi yang ada pada kaum Yahudi, kaum Nasrani itu adalah sebuah kitab yang disebut sebagai Qila. Atau maknanya Qila di seluruh bahasa Arab. Qila terjemahan kita dikatakan. Quran bukan Qila. Quran bukan dikatakan Allah berfirman, dikatakan Nabi bersabda. Tidak demikian. Disebabkan dia adalah benar-benar. Dia adalah hak. Allah berfirman. Nabi bersabda. Itu kalamul haq. Tetapi Taurat ke Injil ke Zabur ini yang ada kalau sekiranya ada penulisan yang bahasanya itu sekadar dikatakan. Musa berbicara sekian. Dikatakan Isa berbicara sekian. Tetapi apabila masuk pada hukum yang qila, tidak boleh dipastikan itu wahyu. Jadi disebutkan 104 kitab kerana dinisbahkan pada fi umul kitab lauhil mahfuz. Jadi semua kitab-kitab ini adalah kitab wahyu samawi yang turun daripada lauhil mahfuz, dan lauhil mahfuz itu disebut oleh Allah dalam Quran fi umul kitab, induk yang berada di situ. Sebagaimana yang telah disebutkan kata orang-orang kita bahawasanya seluruh pada jumlah ayat-ayat yang berada di umul kitab di lauhul mahfuz itu lebih 200,000 ayat. Lebih daripada 200,000 ayat. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menetapkan daripada jumlah tersebut, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan wahyu kepada beberapa orang nabi, beberapa orang rasul. Cuma ada juga Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan kitab kepada Nabi, tetapi dia tidak diperintah untuk sebarkan dengan wahyu tersebut kerana dia tidak diutus sebagai rasul. Antaranya adalah Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Seperti mana disebutkan Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan sebelumnya suruh kepada Nabi Adam alaihi salam, 30 kepada Nabi Fid, 30 kepada Nabi Idris. Kemudian 10 suruh kepada Nabi Musa alaihi salam sebelum Allah turunkan kitab Taurat. Jadi apakah yang dimaksud suruh? Maksudnya adalah wahyu yang Allah wahyukan tanpa perantaraan malaikat Jibril alaihi salam. Itu disebut sebagai suruh. Akan tetapi suruh ini adakah ditulis? Tidak ada penulisan, tidak ada bahasa, tidak ada kalimat. Cuma ada makna yang akan disampaikan oleh Rasul kalau sekiranya Allah utus dia sebagai Rasul. Dan Nabi Isa alaihi salam, Nabi Adam alaihi salam, sebagai kata ulama Allah umumkan 30 suruh ini kepada Nabi Isa alaihi salam setelah peristiwa pembunuhan yang
Habil. Habil Qabil itu dalam Quran dan Qabil pembunuhnya. Jadi Allah Subhanahu wa taala menurunkan 30 suku. Jadi maksud 30 di sini adalah Ta'ala ma'amuna ma'abidah, hidupnya umur kita di Lauhul Mahfuz. Jadi apa maksud 10, 50, 30 seperti mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dia dapat 50 suhu adalah bentukan wahyu pada tajuknya, padanya, pada maqamnya, kedudukannya, kerohaniannya, akhlaknya, tapi bukan pada syariat. Daripada satu suhuf akan berkembang lagi. Jadi disebut suhuf disebabkan apa? Kerana wahyu itu turun perantara. Jadi Nabi Adam alaihissalam itu dapat 10 suhuf untuk 10 tentang akhlak, 10 tentang yang pujian kepada Allah, 10 tentang doa-doa yang semua dia akan jadi induk apa maksudnya satu suhuf akan berkembang lagi dengan makna-makna yang lain. Itu yang dimaksudkan. Dan jumlah hanya 10 bukan bukan 1, 2. Seperti mana buku yang kita tengok ada 10 jilid. Ini jilid pertama, ini jilid kedua. Manakala ada 30, jilid yang 30. Bukan demikian. Ulama menyatakan bahawa ini turunnya wahyu pada Nabi-Nabi yang disebutkan tadi. Cuma tidak ada perantaraan. Bila disebut 10 kali, tidak tentu khususan wahyu itu turun menjadi tajuk utama dakwah, bimbingan. Bahkan mungkin pada Nabi Adam alaihissalam daripada 10 suhu, ada satu suhu, 10, 2 suhu yang berkaitan dengan syariat. Dan kalau ditanya apakah bahasa suhu Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Bid, Nabi Musa pada ketika itu, Allah Ta'ala. Cuma ulama akidah dan sunnah wal jamaah memasukkan pada bab suhuf, kitab, wahyu, semua pada bab sifat pada kalam Allah Subhanahu wa taala. Itu Allah Subhanahu wa taala berbicara tanpa huruf, tanpa kalimat, tanpa bahasa, tanpa suara. Itu sifat pada kalam Allah Subhanahu wa taala. Lalu yang diterima oleh Nabi-Nabi yang disebutkan tadi dengan jumlah suhufnya adalah pada wahyu-wahyu tersebut. Kita yang beriman sebagai ini cuma pada tafsirnya terperinci kata ulama akidah dan sunnah wal jamaah wallah taala. Kita tidak mengetahui apa yang Allah Subhanahu wa taala wahyu kepada Nabi Adam, tetapi setiap segala daripada apa yang Allah bicarakan tentang Nabi Adam pada mengajarnya, doanya itu sebagai pada wahyu yang Allah wahyukan kepada Nabi Adam. Antaranya adalah Rabbana sallallahu alaihi wasallam wa idza taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Lalu kalau ditanya apa isikan nama suhuf, itu doa Nabi Adam. Mengapa Allah Subhanahu wa taala berfirman pada Adam bi rabbih. Allah memberinya mencampakkan doa dan taubat pada Nabi Adam alaihissalam pada alaihi. Lalu Nabi Adam alaihissalam membacanya bermunajat dengan perantaraan apa yang Allah mohonkan itu. Maka Allah memberikan taubatnya. Maka itulah maksud suhuf tadi. Jadi jangan kita nampak kitab, penulisan, berjilid, berjuzuk. Jangan nampak ini. Itu pada suhuf. Kemudian pula adalah berkaitan dengan yang kitab. Antara yang disebutkan di sini adalah kitab Zabur. Juga disebut dalam Quran dengan bacaan Zubur. Apa maksud Zabur? Zabur adalah terkandungnya wahyu di dalamnya yang mana Allah wahyukan kepada Nabi Daud alaihissalam berupa kalimah-kalimah pujian-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, doa-doa, kata-kata hikmah, itu semua adalah wahyu yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi Daud alaihissalam. Bukan sebuah kitab, bukan ada helaian kertas ataupun tertulis ataupun terukir di atas batu. Tidak demikian kata ulama. Tidak demikian. Jadi bila disebut kitab Zabur, hendaklah kita fahami maksud kitab di sini adalah dinisbahkan kepada kitab fi umul kitab Lauhul Mahfuz. Itu yang perlu kita ketahui. Paling induk besarnya kitab itu di Lauhul Mahfuz. Cuma Allah wahyukan dari apa yang terkandung di Lauhul Mahfuz itu yang Allah kendaki. Allah wahyukan kepada Nabi Daud
doa-doa, cara memuji Allah Subhanahu Wa Taala, dan kata-kata hikmah yang perlu disampaikan Nabi Daud kepada kaumnya, kepada umatnya, sebab dia Nabi dan Rasul. Sebelum dia menjadi Nabi dan Rasul, dia, dia orang Bani Israel, dia seorang pahlawan perang, berperang dengan yang tentera Jalut, dia mewakili tentera Talut, dan tentera Allah Subhanahu Wa Taala minta seorang Nabi, Nabi Syawal, agar pilih di antara mereka jadi raja. Allah pilih, dan Allah terima di antara mereka namanya Talut. Dia seorang miskin, tapi Allah tidak melihat kemiskinannya waktu dia tidak layak jadi raja. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala memilih kerana ilmunya, ma'rifahnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala dari jadi raja. Cuma yang menjadi pahlawan tentera Talut itu adalah Nabi Daud alaihissalam. Tapi belum jadi Nabi, belum jadi raja, belum jadi Rasul. Setelah itu Allah Subhanahu Wa Taala itu Nabi Daud. Nabi Daud ini menjadi Nabi dan juga Rasul, dan dia dah membunuh rajanya Jalut, raja kafir. Jadi perlu kita ketahui, walaupun disebutnya Zalut, jangan pernah kita bertanya kita Zalut sekarang ni ada di mana. Jangan ditanya mengapa, sebab memang tidak ada. Mengapa? Kerana Nabi Daud alaihissalam bila dia terima dia Zalut, dia baca, dia sampaikan, dia amal, dan dia perintah Bani Israel amalkan doa ini, cara memuji Allah begini, zikir itu, dan ini fadilatnya sekali itu. Dan umatnya mengamalkan itu. Dan tidak ada penulisan. Semua melalui lisan. Semua melalui lisan. Tidak ada penulisan. Lalu kalau sekiranya kita katakan Mazmur itu Zabur, ada penulisannya, kitabnya, itu yang kata ulama, itu tidak dikatakan ini terkandung dalam Zabur ataupun apa yang pernah disampaikan oleh Nabi Daud alaihissalam. Ini dikatakan. Tapi kalau dikatakan, adakah sahih? Allah Ta'ala. Baca Quran, dia mutawatir, dia pasti, dia sahih. Tidak ada kesilapan, tidak ada penyelewengan, tidak ada keraguan. Oleh kerana itu, ulama akidah dan sunnah wal jamaah mengatakan, oleh kerana itulah kitab yang disebut. Dan tadi, termasuklah suruh-suruh. Kalau sekali tulis, dia disebut, ini suruh Nabi Adam, ini semua Nabi Ibrahim, itu semua adalah beda dikatakan. Termasuk dan juga disebutkan ini adalah daripadanya kitab Zabur. Lalu kata ulama kita tidak wajib beriman dengan itu semua. Yang kita wajib beriman, Allah telah mewahyukan kepada Nabi Adam, Nabi Fik, yang berupanya laut, itu jadi suhuf. Kita wajib beriman, Allah juga wahyukan kepada Nabi Musa alaihissalam, yang wahyu itu dinisbahkan sebagai suhuf. Dan kita beriman Allah telah menurunkan atau kita Zabur kepada Nabi Daud alaihissalam sekali. Tapi kita tidak wajib untuk mengetahui apa isi gandungannya, apa doanya, ujiannya. Tidak diketahui dan tidak direkod. Itu sih tidak Zabur. Dan disebutkan di sini bahawa sini ditulis dalam bahasa Qibti. Kemudian kitab Taurat diturunkan pada Nabi Musa alaihissalam dalam bahasa Ibrani. Disebabkan Bani Israel pada ketika itu, dia memilih beberapa bahasa. Cuma Allah memilih bahasa Ibrani adalah bahasa perantaraan kitabnya Taurat. Taurat itu bahasa Arab. Bahasa dia sendiri Ibrani adalah Torah. Bahasa dia sendiri Ibrani. Diarahkan dari Taurat. Sebagai orang kita ulama, dia mempunyai dasar kata terbitannya. Warai. Cuma apa maksudnya? Maksudnya adalah dia menerangkan hukum-hukum syariat. Itu. Lalu kalau kita ingat maksud Taurat termasuk kalau dalam bahasa kita, terjemahan daripada Arab, bahasa lain kita adalah mengandungi perintah-perintah syariat yang perlu diterangkan, dijelaskan. Itu. Kalau yang diistimewa tak tahu maknanya. Dan ini adalah kitab syariat yang mana Nabi Daud alaihissalam sendiri itu syariatkan dalam kitab Taurat. Sebab Nabi Daud dia selepas Taurat turun dulu kepada Nabi Musa alaihi
Wassalam. Dan turunnya akan Taurat ini, seperti mana yang telah saya sebutkan sebelum ini, turun dalam jenis batu yang bercahaya. Lalu keluarkan daripada batu-batu itu tulisan yang difahami oleh Nabi Musa sebagainya Taurat itu sendiri dalam bahasa Ibrani. Kata Abdullah bin Abbas, sebenarnya yang turun itu batu pada zaman hijau atau merah, yang keluar daripada batu itu bercahaya tulisannya adalah Arabi, bahasa Arab. Kita kena tahu tiga bahasa ini satu rumpun, Ibrani, Suryani, Arabi. Dia satu rumpun. Disebabkan tiga bahasa ini semua ini dari tiga huruf. Tiga huruf kalau kita belajar bahasa Arab macam kalau kita kata yang alun tetap daripada kalimah fa'ala. Al-kitab daripada kalimah kataba, kataba. Begitu. Begitu juga Ibrani, begitu juga Suryani. Suryani itu bahasa siapa? Bahasa Nabi Isa alaihissalam. Dan Suryani ini dia mirip sikit-sikit kepada bahasa Ibrani dan mirip juga kepada bahasanya Arabi. Dan ini bahasa perantaraan itu apa? Bangsa yang di Syam, di Palestin pada ketika itu. Itu yang perlu kita ketahui. Jadi Taurat itu dalam bahasa Ibrani, Injil diturunkan kepada Nabi Isa alaihissalam, bahasa Syriani juga dibacanya Suryani. Akan tetapi apabila Injil ini dikatakan telah ditulis, telah dibukukan, telah dikitabkan, akan tetapi tidak dijumpai Injil yang telah ditulis, dikitabkan dalam bahasa Suryani. Tidak. Lalu bahasa apa yang ada? Ibrani. Kerana apa? Dakwah Nabi Isa alaihissalam tersebar sampai ke Krit, sampai ke tamadun Yunani pada ketika itu dalam bahasa Krit. Walaupun begitu, tidak disebutnya Isa. Isa itu dalam bahasa Arabnya. Pada dalam bahasa Suryani dibacanya Isho. Nabi Isa itu disebut Isho. Dalam bahasa Ibrani Nabi Isa disebut Yeshua. Juga dibaca Yeshua, bahasa Arabnya begitu. Bahasa Ibrani Yeshua. Dari mana datangnya Jesus? Mana datangnya Yesus? Bila dah ada bahasa Inggeris. Bila dah ada bahasa Inggeris. Dan tidak dijumpai Injil itu bahasa Inggris disebut gospel dalam bahasa Suryani tidak ada. Pada Nabi Isa alaihissalam tahu dalam bahasa Suryani, tidak ada dalam bahasa Ibrani, tapi Injil itu ditulis dalam bahasa Ibrani. Itu yang kedua nama hakikatnya begini. Allah mewahyukan kepada Nabi Isa alaihissalam Injil daripadanya induknya di Lauhul Mahfuz. Injil bermaksudnya adalah wahyu, bukan kitab, bukannya juga seperti mana Nabi Musa dalam bentuknya batu. Untuk Nabi Musa AS, dia turun dalam batu yang pecah. Lalu bila Nabi Musa AS tak tahu apa yang diwahyukan kepada Allah, dia sentuh batu itu, maka keluarlah bahasa Arabi. Kata Abdullah bin Abbas, cuma bila dia sampaikan kepada umat yang pada kaum dia cakap dalam bahasa Ibrani, makna di sebalik wahyu itu. Okay. Tapi tetap kita Injil, tidak ada turun itu semua, tidak ada tulisan, tidak ada huruf, melainkan hanya sekadar wahyu yang Allah Subhanahu Wa Taala wahyukan kepada Nabi Isa alaihissalam. Dan Nabi Isa alaihissalam tidak pernah perintah, bahkan tidak ada juru tulis menulisnya ada Injil. Ada sebagai ulama kata Hawariyun itu pengikut Nabi Isa yang sedikit 12 orang, ada ulama kata 17 orang, ada ulama kata sampai 27 orang. Allah Ta'ala alam, tetapi daripada semua jumlah itu tidak ada seorang yang menulis apa yang disampaikan oleh Nabi Isa alaihissalam. Tidak ada. Kerana Nabi Isa sampaikan dengan lisan, mereka terima dengan pendengaran, mereka amal terus dengan melalui lisan. Lisan
kemudian amalan, dan tidak ada cakitan, tidak ada penyelesaian. Oleh kerana itu kata ulama akidah dan sunnah wal jamaah, itu pasal kita kena pegangannya betul. Bila disebut Injil, yang Bible hari ini, kita jangan kata itu daripada Allah, itulah yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Isa alaihi wasallam. Tidak. Kita jangan beriman itu. Kita tak boleh nak kata itu pun kita mulia. Gospel. Gospel Injil lah. Itu waktu beriman tu Bible. Oh. Salah dia sudah tidak ada sudah ulama kerana apa? Kerana ulama telah sepakat tidak ada penulisan ini. Tidak ada penulisan, tidak ada juru tulis. Oleh kerana itulah Injil tidak ada satu pun disebut Injilnya Jesus. Tidak ada. Injil Yeshua tidak ada. Injilnya Isa tidak ada. Injil Isa lagi tak ada, sebab Isa itu dalam bahasa Arab. Orang itu hanya cakap Arab. Dia tak kenal Isa. Dia kenal Isa dengan sesuai dengan indahnya. Yeshua. Orang Yunan sebut itu. Tapi bila sampai ke tamadun Rom, tak boleh sebut ish. Dia tak boleh sebut. Dia bohong. Dia bohong. Dia tak boleh sebut. Dia bahasa Latin. Tamadun Rom dulu bahasa Latin. Jadi dia tukar Yeshua itu jadi Lesua. Lesua. Lepas tu oleh kerana ni nama orang lelaki-lelaki dia letak S belakang. Lesuas. Lesuas. Lalu berkembanglah ceritanya nama ini dikatakan itu Tuhan. Sebab Yeshua itu apa maksudnya? Tuhan penyelamat. Itu pasal tak ada dalam bahasa Suryani, tak ada dalam bahasa Arabi, hanya dalam bahasa Ibrani. Maknanya dah berubah, dah bertukar. Yeshua itu bermaksud Tuhan penyelamat. Siapa Tuhan penyelamat? Isa ni. Bagi kita seperti Isa ini. Yang berkembang sampai ke negara yang ada di bahasa Inggris. Ditukar. Kita boleh sebut Yeshua L ditukar jadinya huruf G, huruf J. Tapi ini jadi dan Jesus. Sampai hari ini dalam cetakan bahasa Inggeris, Bible mereka, Gospel. Lalu berhenti lagi dari sunnah orang mengajar kita, kamu jangan beriman dengan Bible. Kamu jangan beriman dengan itu semua. Kerana apa? Kerana itu bukan wahyu yang Allah turunkan kepada Nabi Allah, Ruhullah, Al-Masih Isa bin Maryam, dan Nabi Isa alaihi wasallam. Allah tak wahyukan di dalam Bible. Kenapa? Kerana Kristen sedikit bukti bahawasanya Isa tidak pernah menulis dan Al-Hawariyun juga tidak menulis. Cuma diriwayatkan apa yang disampaikan lalu ditulis oleh siapa? Ditulis oleh orang yang mengenali apa yang dikatakan oleh Markus, Matius, Yohanes dan Lukas. Dia kata sekian, lalu ada yang menulis. Apa maksudnya? Empat yang saya sebutkan tadi bukan dia menulis. Ada orang lain tulis lalu nisbahkan kepada dia. Nisbahkan kepada empat. Oleh kerana itu dalam Bible yang ini cetakan yang terbesar yang empat. Dalam empat itu ada cerita Petrus, Paulus, macam-macam. Jadi tidak ada wajib kita beriman dengan Bible. Tidak. Sebab ulama akidah di sunnah wal jamaah mengatakan sebenarnya Bible kalau kamu nak tanya di mana sebenarnya tak ada. Kalau tak ada, sebenarnya Nabi Musa alaihi wasallam diutus untuk apa? Mubasyirat. Apa yang perlu disampaikan oleh Nabi Musa? Dua je. Yang pertama, syariat Nabi Musa diambil melalui kitabnya Taurat. Itu bahasa Allah ajar kepada Nabi Musa kitab Taurat. Lalu kita awal syariatnya kita Taurat. Kitab Taurat, kitab syariat. Sebab Nabi Musa itu dari Israel. Okey. Kemudian Injil adalah untuk kembali menghalalkan dengan apa yang diharamkan Bani Israel. Betul kembali. Jadi ada terkandung di dalam kitab Injil.
Lalu Nabi Isa alaihissalam sampaikan, dan maksud Injil itu apa? Mubasyirat. Mubasyirat dan bersyarat. Bahasa Inggeris dalam bahasa Suryani Injil. Apa maksud Injil? Mubasyirat. Mubasyiratnya apa? Ini Rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat wa mubasyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismihi Ahmad, dan aku sampaikan ada mubasyirat wahyu daripada Allah pada aku namanya Injil. Itu dan Allah telah memberi kepada Taurat sebagai kitab syariat, dan aku mewahyukan kepada Injil itu mubasyirat dengan kedatangannya Nabi setelah aku namanya Ahmad. Jadi apa maksudnya? Aku ini sampai kepada Nabi Isa dalam dakwahnya tentangnya Nabi yang terakhir, Rasul yang terakhir. Nabi Ahmad siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang ada di tangan-tangan mereka itu apa? Itu semua dikatakan bahkan orang-orang religius tinggi mengakui bahawasanya bukan yang menulis, bukan ini yang menulis, tapi tidak diriwayatkan. Dan diriwayatkan maka dia melalui perubahan. Oleh kerana itu dalam akidah Sunnah wal Jamaah mengatakan oleh kerana Injil tidak ada kitab yang tertulis, tidak ada guru tulis yang tertulis, maka oleh kerana itu dia tidak ada pemeliharaan. Apa maksudnya? Dia boleh berubah ikut kefahaman. Macam Quran, apa yang difirman oleh Allah, itulah bahasanya bahasa Arab, itulah kalamnya dalam Arab, itulah kalimatnya, itulah hurufnya, itulah ejaannya, itulah barisnya, tak berubah. Itu Quran. Tetapi yang hari ini Bible itu semua itu ikut sedar hati, nak cakap apa. Mana yang wahyu Allah ikut sendiri nak cakap apa, nak tulis apa. Itu Injil, Al-Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW dalam bahasa itu yang kita perlu ketahui dasar-dasarnya. 4 kitab yang Allah turunkan yang terakhir itu. Yang sebelum itu adalah dalam bentuk suhuf, 100 suhuf. Seterusnya beriman pada Nabi-Nabi dan juga Rasul-Rasul. Rukun yang keempat ialah percayakan Nabi dan Rasul. Kita wajib mempercayai bahawa mereka adalah sebenar-benar Rasul Allah daripada Rasul kepada segala jin yang juga manusia. Juga para Rasul itu ialah yang menyampaikan segala perintah Allah Subhanahu Wa Taala, bukan yang Nabi. Adapun yang menjadi Rasul itu sebanyak 313 orang, atau 314, ataupun 315, ataupun 316. Kesemuanya ini adalah kesalahan pada kias ulama. Sementara yang menjadi Nabi itu paling ramai sebanyak 2,4,000. Maksudnya di sini 2,4,000 adalah menunjukkan bahawasanya sejumlah 124,000. Maknanya seperti mana disebutkan di sini, tetapi pada setengah riwayat ada yang menyebut sebanyak 124,000. Maksudnya 2,4,000 adalah lebih daripada ratusan ribu para nabi-nabi. Cuma kerana ada terdapat riwayat daripada Nabi Sa'ad dan juga Abu Umamah Al-Bahili, kenapa sahabat bertanya Rasul, ya Rasulullah, berapa jumlah Nabi? Tapi kata 120 kali. Ya Rasulullah, berapa jumlahnya para Rasul? 313. Cuma hadis itu dia mungkin beberapa riwayat ada menyebut 313, 314, 315. Dan ada juga yang menyebut yang 316. Tetapi kita hari ini ulama lebih memilih 313. Walaupun begitu di sudah akidah, ulama menyatakan tentang jumlah tidak perlu ditetapkan sama ada Nabi atau Rasul. Apa maknanya di sini? Maksudnya kita diperintah pada iktikad beriman para Rasul, para Nabi yang Allah utus. Itu beriman. Tetapi tentang jumlahnya, jangan kita mewajibkan sesiapa di antara kita wajib beriman. Jumlah para Rasul 124,000. Tidak demikian kata ulama-ulama kita. Dan wajib beriman jumlah para Rasul 313.
Tidak begitu juga ketika orang akidah dan sunnah pada jamaah. Dia begini, nampaknya tidak jatuh wajib dan tidak wajib pada iktikad dengan jumlah ini kerana tidak ada dalil yang sahih dan yang mutawatir. Hadis Abu Sa'id Al-Ghifari itu mengikut Imam Al-Jasqalani, mengikut Imam Suyuti, lalu diimpun sanadnya boleh jadi kuat, tapi tak sampai mutawatir. Sebab kita sudah akidah sanadnya mesti sahih, tapi dan mutawatir. Tapi kan itu tidak sampai. Cuma walaupun itu, ulama bingung. 124,000. Cuma, kalau mengikut ahli dasyar, mereka mengatakan jumlah para Nabi 124,000 dan kemungkinan lebih daripada itu. Tetapi tidak kurang daripada 124,000. Sesungguhnya sekali lagi mengikut ulama-ulama ahli dasyar, jumlah para nabi 124,000 dan tidak mustahil lebih daripada itu. Cuma tidak kurang daripada 124,000. Itu aja, Pak. Yang ikut ayat Syam. Ahli tauhid muhakkik. Dan ulama itu menyatakan bahawa jumlah 124,000 ini juga adalah jumlah yang para awliya Allah Subhanahu wa taala pada satu zaman. Jumlah yang sama. Cuma seperti mana jumlah para nabi-nabi tadi, dia tidak kurang 124,000. Jadi begitu juga jumlah para wali-wali tidak kurang 124,000 dalam satu zaman. Cuma dia boleh bertambah dan tak berkemungkinan dia bertambah. Tapi jumlahnya berapa? Berapa bertambah? Allah Ta'ala. Gitu. Seperti mana dalam Quran Allah Subhanahu wa taala disebut satu jumlah penduduk yang Allah perintah Nabi Yunus alaihi wasallam datang pergi dakwah. Okey, dalam Quran Allah menyebut jumlahnya adalah 100,000 orang. Tapi yazidun ataupun ditambah lagi jumlah. Allah buat pengiraan itu. Maknanya Allah Subhanahu wa taala tidak bagi kita satu angka yang muktamad. Allah tak sebut 150,000 orang, 200,000 orang. Allah tak menyebut yang. Cuma dalam Quran Allah sendiri menyebut jumlahnya 100,000 ataupun ditambah lagi. Yazidun, kata para sahabat Rasulullah, jumlahnya kemungkinan 20,000 ke 50,000 ataupun sampai ke 70,000. Itu jumlahnya. Maknanya kemungkinan 120,000 sehingga ke 170,000 dan tak lebih. Itu maksud Yazidun. Jadi begitu juga mengikut di ulama-ulama al-Kasyaf juga menyebut bahawasanya jumlahnya 124,000 orang dan lebih. Cuma tidak tahu lebihnya banyak mana. Cuma tidak kurang daripada itu. Itu jumlah juga para yang wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Mengikut ulama al-Kasyaf, jumlah para rasul adalah 313. Tidak kurang daripada itu, tetapi bertambah. Yang mana bertambahan itu yang diketahui oleh Allah jumlah sebenarnya. Oleh kerana itu kata ulama akidah dan sunnah jamaah, jangan sesiapa menetapkan jumlah yang muktamad para nabi dan juga para rasul. Jangan menetapkan. Ulama kita sekadar menetapkan jumlah yang paling kurang, tapi ulama tidak pernah menetapkan jumlah yang muktamad. Itu aja. Sebab dalam ulama kita tafsir menyebut para nabi ada sampai ke 1 juta, ada yang sampai ke 2 juta. Tapi riwayat itu tidak sahih. Tapi ada riwayat tak sahih. Satu hadis itu 124,000, kemudian Imam Ibn Hibban dan kita tafsir dalam kita hadis yang sahih. Bagi dia sahih. Ulama bilang. Kita begitu. Ada hadis itu dhaif, hadis itu adalah lemah. Itu dalam kita ulama-ulama kita dalam menyampaikan ilmu kepada kita. Dan Allah Subhanahu wa taala sajalah yang mengetahui bilangannya yang sebenar.
Kita wajib mengetahui dengan tafsir di dalam mereka itu sebanyak 25 orang saja sebab semuanya ini Allah Subhanahu Wa Taala sebut di dalam Al-Quran. Seperti mana Islam membuat kita bermula Adam sampai ke Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan wajib beriktikad ini semua adalah Rasul walaupun ada khilaf. Khilafnya di mana? Di Nabi Idris alaihi wasallam. Khilafnya di sini. Ada ulama menerima Nabi Idris alaihi wasallam Nabi Rasul. Ada juga ulama menerima dia Nabi itu Rasul. Allah Ta'ala tapi ulama kata memasukkan dia di kalangan jumlahnya Rasul. Kerana kisah Nabi Idris, kisahnya ini martabat kisahnya seperti mana martabatnya kisah para Rasul-Rasul yang lain. Bedanya begitu. Itu yang perlu kita ketahui dan ulama memasukkan dia di kalangan para Rasul dan tak mustahil. Allah Ta'ala. Okey. Kemudian yang perlu kita ketahui bahawasanya ada 25 orang Rasul yang wajib kita beriman dan tahu kisah-kisah itu. Jangan sampai bila ditanya kenal tak Nabi Adam, insya-Allah kenal, cerita sikit. Janganlah suruh cerita. Tak wajib kita tahu ceritanya walau kita seluruh kita. Tapi sebahagian kecil lah kita tahu, kena tahu kisah Nabi Adam. Nabi Adam itu siapa? Dia Rasul pertama. Allah Subhanahu Wa Taala bagi dia 10 Rasul. Isterinya Hawa. Dia adalah Abu Bashar, dia adalah bapa manusia. Allah ciptanya daripada air dan juga tanah. Jadi kita kena tahu kisah-kisahnya waktu dalam syurga. Dia makan buah daripada pohon yang dilarang bersama isterinya Hawa. Bagi mereka bertobat keduanya dengan doa Rabbana zalamna. Jadi kita kena tahu. Begitu juga Nabi Rasul yang lain yang Rasul. Kita kena tahu kisah-kisahnya walaupun mungkin tidak ada sejarah mendalami sampai saya cerita. Cuma wajib kalau ditanya bagi kita, boleh tak cerita kisah Nabi Isa alaihi wasallam? Pendek dia, kita mampu bercerita. Sebab kita telah pelajari kisahnya yang terkandung dalam Al-Quran Al-Karim. Sehingga lebih-lebih lagi kisahnya ada kaitan dengan iman, akidah dan Islam. Mengapa agaknya kita perlu belajar dan mengikut akidah Islam, syariat Islam, agar kita tak terlepas diri kita mempelajari yang salah. Berada di antara umat Islam hari ini, dia dah tersilap cara mengambil sumber. Akhirnya ini menjadi satu etikot. Apa etikot? Etikot itu sama seperti mana etikot orang Kristian. Contohnya tentang Isa alaihi wasallam. Ada di antara umat Islam beretikot sama etikot Kristen. Kristen etikotnya apa? Isa itu telah dibunuh. Isa itu telah disalib. Lalu diperkira ke makam Nabi Isa alaihi wasallam sana tu. Antara Palestin dengan Israel. Pergi sana. Orang Kristen pun tunjuk di sinilah tempat mayat yang Isa dimandikan atas batu ni. Orang Kristen pergi sujud cium batu. Yang hairannya umat Islam pergi pun dia tak sujud, dia cium tapi berkat. Okay. Yang lain pula bagi mereka Paus, pendeta terbesar dan Kristen. Itu orang hebat. Dengan nampak orang hebat. Lalu bila bertemu dia, kena tunduk, kena melutut, pegang tangannya, cium. Tapi ini umat Islam pun pergi dan buat begitu. Yang pergi semua bawa kementerian. Sebab ada video ni tersebar kat kita. Kita pun tengok. Paus tu, tahu tak tahu apa kebaikan tu. Yang dekat Itali saya. Jadi sampai begitu etikot dan sudah waktu yang kita kena belajar etikot Nabi Isa alaihi wasallam tak mati, tak disalib. Allah dia lahir satu ketika nanti dia akan turun. Wajibnya itu.
Jangan percaya Nabi Isa itu salah dan matilah. Sebagai orang Islam yang beragama itu yang disebut dalam buku ini agar kita beriktikad, belajar, cari untuk jangan ambil sumber yang salah. Kita tak ada yang itu nanti insya Allah kita sambung. Wallahu ta'ala tidak tunggu kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.